Terima kasih Tuan Puan Yang Dipertua untuk memberikan saya untuk membahas dalam Belanjawan 2025. Tuan Yang Dipertua, Belanjawan 2025 adalah satu Belanjawan yang berani dan berpandangan jauh, termasuk pembaharuan, subsidi, meningkatkan bantuan kepada rakyat, memperluaskan percukaian, memperkukuhkan kecekapan perkhidmatan awam dan juga mengurangkan fisik, defisit fisikal. Walaupun golongan berpendapatan tinggi kelihatan seperti menjadi sasaran kepada kerajaan supaya mengurangkan subsidi kepada mereka, namun dalam jangka masa panjang, pertumbuhan ekonomi yang kukuh akan memberikan manfaat besar kepada golongan ini juga. Tuan Yang Dipertua, dalam Perbenangan Belanjawan 2025, Perdana Menteri menyatakan bahawa golongan T15 akan dikategorikan, dikategorikan sebagai golongan berpendapatan tinggi. Supaya mereka dinafikan bantuan subsidi petrol dan pendidikan, bantuan subsidi pendidikan tinggi di IPTA dan juga subsidi dalam kesihatan awam. Saya berpendapat, definisi golongan berpendapatan tinggi perlu diselaraskan semula dan lebih sesuai jika pendapatan yang lebih daripada 30 ribu ke atas baru didefinasikan sebagai golongan berpendapatan tinggi. Ini kerana dalam kata inflasi sekarang definasi golongan berpendapatan tinggi perlu mengambil kira harga barangan dan perkhidmatan semasa. Kalau tidak, kos bagi pendidikan tinggi di IP, IPTS adalah amat tinggi dan juga kalau kos kesihatan sekarang juga sangat tinggi. Kalau Pendapatan mereka kurang dari RM30,000 ini akan menjadikan beban kepada golongan ini. Selain itu, saya berharap kerajaan dapat mempertimbangkan aspek sosioekonomi kawasan yang berbeza ketika melaksanakan gaji minimum RM1,070. Di Sarawak terdapat banyak kawasan yang tidak mempunyai banyak aktiviti ekonomi. Pelaksanaan gaji minimum 1700 di kawasan tersebut mungkin akan meningkatkan kadar pengangguran kerana peniaga akan mengurangkan pengambilan pekerja bagi mengurangkan kos. Saya berharap pelaksanaan gaji minimum ini dapat dibahagikan mengikut kawasan seperti bandar, pekan dan pekan pendalaman. Malaysia bukan sahaja mempunyai ke keperbagaian dari segi gaun dan agama tetapi juga keberbagaian dari segi keadaan sosioekonomi ekonomi yang berbeza di kawasan-kawasan tertentu. Saya mencadangkan bahawa agar kerajaan mengambil kira keadaan sosioekonomi ekonomi kawasan apabila menaikkan gaji minimum secara beranzur-anzur supaya kesan dasar ini tidak berbeza mengikut tidak berbeza mengikut keadaan kawasan. Tuan Yeri Pertua, saya juga berharap dan meminta kerajaan untuk mempercepatkan usaha Menaik taraf Hospital di Sibu, Sarawak. Hospital di Sibu dan Miri telah dirancangkan oleh Kementerian Kesehatan sekarang untuk dinaik taraf sebagai hospital wilayah atau regional hospital dengan izin. Hospital Miri sedang bergerak ke arah itu. Tetapi hospital di Sibu masih sungi tanpa sebarang perkembangan. Malah, bilik perbentahan jantung intensif kardiak unik juga masih diada di sebarang berita lanjut saya ber, berharap kementerian kesihatan dapat melihat sibu sebagai bandar penting di kawasan zon tengah sarawak khususnya institusi-institusi perubatan seperti hospital sibu yang menjadi satu-satunya hospital yang menyediakan perkhidmatan pakar kepada penduduk-penduduk di kawasan tengah sarawak saya juga mencadangkan agar kerajaan persekutuan untuk menti, mem, mempertimbangkan untuk membina sebuah hospital baru atau hospital kedua di Sibu. Ketiga sekarang, di Kuching mempunyai hospital umum Kuching, hospital Petra Jaya Kuching, hospital Unimas Kuching, pusat jantung Sarawak dan juga pusat kanser yang akan dibina tidak lama lagi. Jadi, pembinaan hospital kedua di Sibu adalah wajah pada masa sekarang untuk menampung kesesakan yang semakin teruk di kawasan Sibu. Saya juga berharap kepada kerajaan dapat mengaji semula juga projek Tanjung Manis Halahab. Berdasarkan pemerhatian saya, projek tersebut nampaknya telah gagal. Tambahan pula sebagai perancangan ekonomi utama di kawasan Jong Tengah Sarawak. Kegagalannya membawa kesan besar kepada kawasan tersebut dalam jangka masa panjang. Saya berharap kerajaan persekutuan dapat mengaji semula projek ini dan mengambil tindakan segera untuk memastikan ekonomi di kawasan Tengah Sarawak dapat terus dijamin. Jika tidak, lebih ramai anak-anak muda kita akan terpaksa meninggalkan Sarawak untuk bekerja di Semenanjung Malaysia ataupun Singapura. Kami memang berharap agar kawasan Tengah Sarawak mempunyai kekuatan ekonomi sendiri untuk mengekalkan anak muda kita dan menyumbang kepada ekonomi negara. Tuan yang dibetul, Sarawak dan Sabah sedang, Kerajaan Sabah dan Sarawak sedang menuntut satu per kerusi parlimen daripada Kerajaan Persekutuan. Ini adalah berdasarkan perjanjian Malaysia 1963 yang menyatakan bahawa Sabah, Sarawak dan Singapura mempunyai mesti mempunyai satu per tiga kerusi parlimen sebagai hak veto. Walau isu ini mempunyai pandangan yang berbeza. Ada yang mengatakan bahawa kerusi satu per tiga untuk Sabah dan Sarawak boleh diperlikan melalui Dewan Negara sebagai asas hak veto. Namun, kerana Dewan Negara tidak mempunyai hak penuh untuk menolak rang undang-undang dari pada Dewan Rakyat cadangan ini telah ditolak oleh sesetengah pihak juga. Ada juga pihak berpandangan bahawa pemberian satu per tiga kerusi parlimen kepada Sabah dan Sarawak bukan sekadar hak veto. Ini kerana Dewan Raya adalah tempat yang menentukan siapa yang membentukkan kerajaan. Jadi, jika satu per tiga kerusi diberikan kepada Sabah dan Sarawak, ini juga bermakna memberikan lebih banyak kuasa politik kepada mereka kerana di Dewan Raya kita dilantik melalui pilihan raya. Saya bersetuju bahawa Sabah dan Sarawak mesti mempunyai hak veto satu per tiga yang boleh dilaksanakan di Dewan Negara. Melalui pindahan perlembagaan, kita boleh memastikan Dewan Negara mempunyai kuasa penuh untuk menolak rang undang-undang daripada Dewan Rakyat. Saya juga bersetuju bahawa Sabah dan Sarawak mesti mempunyai peratusan kerusi parlimen yang bersesuaian untuk memastikan status mereka sebagai rakan kongsi dalam pembentukan persekutuan Malaysia. Namun, sebelum semua dapat dicapai atau direalisasikan kerajaan persekutuan mesti mempunyai UTG politik atau political will dengan izin yang kuat untuk menunjukkan sistem pilihan raya yang adil, bersih dan bebas. Ini penting untuk memastikan pengakihang semula kerusi parlimen tidak disalahgunakan sebagai alat eksploitasi demokrasi dan hanya untuk kepentingan parti-parti tertentu. Tuan yang diberdoa, di Sarawak, sentimen wilayah ataupun regional sentiment dengan izin. Kini semakin kuat. Terutamanya disebabkan oleh isu-isu Pekauman dan agama, agama di Semarancur, Malaysia yang mengakibatkan rakyat Sarawak berasa tidak selesa. Sebagai negeri yang majoritinya adalah bukan Muslim, dengan lebih dari 6% penduduknya bukan Muslim. Manipulasi isu Pekauman dan agama yang kerap berlaku di peringkat persekutuan telah mengakibatkan rakyat Sarawak berasa sangat tidak selesa. Saya berpendapat bahawa kerajaan persekutuan tidak boleh lagi mengabaikan sentimen regional ini di Sarawak. Kerajaan perlu mengakui kewujudan isu ini dan membuat penyesuaian dasar untuk meredakan ketidakpuasan rakyat Sarawak terhadap dasar-dasar pusat demi keharmonian negara kita. Tuan Yang Dipertua, saya percaya Malaysia telah sampai ke tahap, di satu tahap, di mana kita perlu mengaji semula pengakihan kuasa dalam sistem persekutuan kita. Masalah utama Sabah dan Sarawak adalah kuasa terlalu tertumpu di kerajaan pusat mengakibatkan pembangunan di Sarawak dipinggirkan. Dalam perjanjian Malaysia 1963, dinyatakan dengan jelas bahawa Sistem persekutuan perlu digaji semula setiap 20 tahun Saya berharap di bawah pimpinan kerajaan madani sekarang Pengajian semula pengakihang kuasa dalam sistem persekutuan kita Dapat direalisasikan supaya Sarawak dan Sabah Boleh mendapat lebih banyak kuasa otonomi Dan ketutupkan rakan kongsi yang sepatutnya Dalam pembentukan Malaysia dijamin Sekian itu saja pembahasan saya pada hari ini. Saya memohon untuk menyokong Rang Undang-Undang Pelanjawan 2025. Terima kasih Yang Berhormat Sibu. Saya jemput Yang Berhormat